Makanya ilung punya pegah jai urina orang agam mana pati urung buah pegah. Punya jai urina orang agam. Upa saya perumah kau diangkut nang mak. Upa saya perumah kau karayu, upa saya perumah kau kacau tu. Punya le urina orang agam. Pegang kau urina lain pandang lubu gede-gede kamu kawin. Pegang perumah kau ke Quran. Ha? Mesti kaji tu kali urina orang agam. Kamu nan, uji di perumah kau ke Quran. Pegang kami jalan ini mendang. Kakak ada puanya raga mesti mana kata orang mata bodi ada berapa. Ben di kapua dia antara leung permohon kajoi kau bekao ke gede hana murtang leung. Murtang jeung Allah sagai. Hana murtang leung ilung dol mendalam jaga ada Allah. Nan buah na kan. Hamu ke leung payo putra ji payo putra leung kepada Allah. Kan dong. Gah jai caurina ngoragam tapi permohon kau ke Quran tu. Permohon kau ke pupluang tu. Permohon kau ke fitnah aja kamu kau yang gegah kedu. Kape pali. Yang kape dia kata kau permohon kajak bala kau pegang hantu la koron bulan nalu deh bulan supaya permohonnya kana galak elek la kau kau menan ikah mudu mai pajo tiga mudu mai pajo kau menan cara pegang kerja beri mai Allah lung nyo orang jemaat meyakan ya Allah nabi butuh lidah lu 5 meter ke dia ukur ba Allah mereka ya Allah nya salah ba pegangnya 5 meter butuh lidah lu. Baik nukum long tengok. Orangnya nukum. Mintalah oleh begah. Yang kebaca kau. Urangnya mesti mai pajo. Urang lain mesti mai pajo. Yang kebaik lima mah ke pakai endu. Boleh mai. Lima cak permoh kau. Anak payah cerai kamu kau lewat kah? Hukum kau pegang. Kau mah ke. Lo hanai lima. Tapi urang punya kamar sangat lo gram tu boh. Budoi pun salah. Memang budoi ni bukan budoi. Budoi ni bukan budoi. Baju je salah lo. Gram tu bokoi. Ilung dah belum dia minta pengen belum ngabubak dia. Di kampung ro ni padum dah jaga boleh ru. Bela long kun dah jai kan. Kali dah bukti tu. Bahkan anak mi di kamera air lu jak lu kan dekat lu. Long jo memang dan tiga. Jom lakai ba Allah boleh tip 3 mendang lantung boleh. Ni jak kena dak rumah barang bukti tahu nah. Dak rumah. Dak rumah urang. Bahkan ururi nang kado doha dak rumah. Nyempat urang dong je. Tapi lo hana mena lu laki peng menteri bayar mentang bibit darah dah ku lu. Gejuk halu tu. Pada diri kahlu pak kron apa ya. Kayalah. Nak lain ni minta darah kepah ngai di payau dia. Di payau dia, ngan darah kepah. Kan dong. Rumah gap dia mau kawin yang kan kafe tak leh kafe mesti Allah saja. Hana percaya ke manusia. Menan tak boleh urus melaki Allah. Hana melaki manusia. Hana melaki. Kusinya Allah tak ada melaki. Lain hana. Nyambang lu begah lu. Cilung benar sabar lu ke daw ni. Jiran sampai bau dia nak percaya, keburu nak percaya. Gi padeh keburu lah budoi. Dah hana budoi hang bi padeh Allah. Kan hang bi percaya keburu. Gi percaya lah budoi, lan salah hang bi percaya. Baik hai lu boleh makan ada pegang mana aku pegang awak lawan. Ilung sebabnya man kapil me je. Ilung bulan, ilung bulan, ilung keramat. Gi peruh dak Allah dia lu. Makanya hang bi padeh. Igop ide dor keramat.